Hai petang guys. Hari ni kita nak buat unboxing sebiji BMX racing. Kan adik kan? Kan. Oh, family ko ini tolong jalan-jalan. Tunggu si wantai pun tak main lagi. Tak main lagi. Tahu lah. Jadi ya, kita tengok lagi. Okay. Masuk. Assalamualaikum. Lunchbox je kot. Lunchbox? So ni kita akan unboxing POLYGON sampai dapat. Perniagaan mewah jaya dekat Tasik. Kalau siapa-siapa kita mulakan dengan bismillah. okey. Ya. Bedek dah. Okey. So, Mana getah ni? okey. So dalam kotak dia macam ni. Basikal semua disassemble, seat and seat post, reset. Anda bagi satu kotak dengan ni. Ni apa ni? Buku manual. Buku manual Tengok bagi POLYGON. buku manual tu. Ada cerita pasal basikal apa, basikal racing semua ada. Macam-macam lah. Cara nak pasang apa semua lah. Alright. Okay, dalam ni oh, pedal. Okay, nylon pedal nylon pedal. Saya sebelum ni pun saya dapat nylon pedal yang ni. Ada dua jenis nylon pedal yang setakat ni dapat. Atuk dapat nylon pedal yang jenis licin sikit. Ni ini jenis tinggi sikit. Dia punya panggil ni ya, saya lupa nama benda ni. Start dia tinggi sikit. So walaupun dia nylon dan plastik semua, tapi tetap grip lah. InsyaAllah grip yang baik. Jadilah, tapi macam mana pun lebih baik grip pada alloy yang ada 50 start tu. Tapi untuk yang permulaan ni pun dah okey lah. Ni ada lagi. Itu kot yang BMX nya. Okay, ada satu lagi dalam kotak. Manual. Biasanya cara pasang lah kot rasanya. Sama tak? Oh, sama juga. Bike anatomy. Ini untuk bike fitting barang kat basikal, bike checking. So the general lah. Bukan tentang basikal ni saja. The general. Semua basikal pun rasanya dia bagi satu je. Dia bukan spesifik untuk razor, but still okay lah. Adalah juga. Alright.
Okay, so kita go to the bicycle. Okay, ni wheel set depan. Nampak macam double wall. Ya, betul. Jadi dia double wall. Tayar dia bagi Kenda Daily tires. Okay, so tayar ni saya dah pakai. Depan dia saiz 195, belakang 1.75. Good, sedap tayar ni, grip, lembut, soft compound. Cornering memang cantik. Cuma dia bila kita pump keras tu dia ada flex sikit. Dia tak ada angin, tapi kalau kita dah pump pun dia tetap ada flex sebab side wall lah. So kalau ada budget tukar kepada Kevlar, so dia lagi solid. Tapi gini pun dah cukup baik, dah terbaik lah. Grip semua terbaik, memang untuk track. Standard kilang pun dah syok. Standard kilang pun dah best. Pakai, tak salah saya, depan pakai bearing tabur. Ada sebiji-sebiji kasar. Yang saya punya dulu, saya dah dapat ni, saya pergi hantar servis balik. Saya tukar grease, pakai lithium grease. So lagi smooth daripada yang ni. Guna yang asal je, cuma pergi hantar tukar grease je, set balik. Dah sedap. Tapi still okay, not bad. Untuk bearing tabur. Wheel set belakang dia pakai cage bearing. Sama juga lah, kalau boleh buang cage tu, masukkan bearing tabur. So tak salah saya, dalam ni cage bearing ada 7. So kita buang cage dia, jadikan 8 bearing tabur. Lagi baik daripada pakai ni. Kalau ada budget, tukar seat bearing lah. Itu lagi baik lah. Okay, so belakang wheel set sama juga, double wall, jenis yang sama. Cuma dia ada brake punya lining lah. Yes. So untuk brake line ni dia ada. Tak sama dengan depan kosong. Okay, brake best. Barang kualiti dia bagi Tektro. Tektro brake dengan lever terbaik. Memang sedap. Tak payah tukar. Kalau nak tukar yang ringan like Pro ke apa tu sendirinya pasal. Tapi yang standard ni dah baik lah. Okay, crank British mini BB. Pakai square taper. Okay, saya dah buka, saya dah try. Crank dia memang ringan. Sebenarnya kalau rasa nak tukar kepada hollow lagi baik lah. Tapi kalau tak tukar pun, just untuk weight issue, dia punya berat dia sangat ringan lah. Tak payah tukar lah. Tak payah. Okay, next. Sipol size apa? 27? 27.5. Sipol size 27.5. Kalau kita masuk, dia panjang. Nampak? Dah habis. So kalau BMX racing kita tak pakai ni tinggi ni. Nak potong. So kita suggest. So kalau kata sayang si post tu, banyak mana yang terkeluar ni, kita ambil jari ni lah sebagai pengukur. Kita bawa keluar. Kita potong lah banyak tu juga. Banyak ni, lebih kurang. So dia boleh turun bawah flash. Yang kita pun tak payah risau benda ni nak tercucuk kita punya punggung kalau tengah ride. So bikin low lah kalau tengah race. Kalau tengah nak ride biasa-biasa tu tak tinggi tak apa. Tapi masa race, buang yang mana tak perlu tu. Plus kalau kita buang pun lagi ringan sikit. Sipol dia berat. Rasa saya alloy tapi berat. Kalau ada budget tukar carbon fiber. Okay. Ya, untuk handle. Benda ni kalau boleh kalau kita nak maintain, kita mau bicycle kita ringan, patutnya kalau kita dapat tukar pakai yang handle alloy ni, ya lebih sesuai ya. Model alloy ataupun Promoli kira sesuai lah. Tapi dia punya height dah okey lah. Kerah weh. Dia memang padat besi, berat besi. Dua problem, benda. Patut sama juga dengan fork depan dia ni pun sama juga macam handle. Memang besi piaunya memang berat. Kalau yang ada duit tu boleh dah tukar alloy ke carbon ke. Bezo bunyi sini. Sini. Dua ni saja. Padat. Besi padat. Dengan fork bila kita dapat tukar memang cukup cun dah. Benda ni tak perlu tukar kat POLYGON ni. Macam POLYGON saya ni yang belakang ni. Dah tukar handle Promoli dengan fork alloy. Fork alloy paling murah saya jumpa. 180 je. Saya tukar fork, saya tukar handle. Itu je yang penting. Bicycle dah boleh turun pada dari 10 kilo ke bawah. 9 kilo insyaAllah boleh dapat. Kilo kan? 9 lebih lah. 9 kilo lebih. Okay, frame dia kalau ikut spec sheet now apa? Aluminium
kurang 60-65 aluminium. Geometri saya sangat puas hati, saya tak ingat berapa panjang ni, rasanya 21 inci. 21 inci. Degree saya tak ingat, tapi cukup stick dan sangat stable. Offset fork yang standard ni, tak salah saya 34 offset. 34 offset pun dah cukup sangat stable lah. So kalau tukar fork, jangan tukar fork yang jadi offset pendek. Biar panjang sikit sebab offset panjang ni dia bagi stability dekat ride. Kalau dia masuk ke dalam, dia suka nak buang. So kalau nak tukar fork, cari yang offset panjang. Kalau lebih panjang basikal lagi sedap ke macam mana? Lebih stable in the straight line. Oh, Kalau kita buat trick, dia nak compress sikit. Yes. So basikal freestyle tu dia compress sikit. Pendek sikit lah. Pendek sikit. So basikal ni nak buat trick susah sikit. Bukan tak boleh, tapi basically jangan buat trick lah. Dia build untuk straight line, jump pun untuk line straight. Dia bukan untuk side punya ni dengan aluminium. Okay, stem bukan 60-65. Dia tetap alloy, tapi dia tak berapa ringan. Tapi still sedap. Oh, satu benda best. Rantai KMC K1 baru, tebal, solid, heavy duty, white, sangat sedap. Okey. Review tak ingat apa, tapi review dia bagus lah. Review dia elok. Tak payah nak tukar pun tak apa. Okay, ratio Rantai apa? KNC? KMC K1 K1 K1. sangat bagus. Solid, tebal. Okay, ratio datang standard. Sprocket chainring 44, review 16. Oh, depan 44. 44, belakang 16. Cukup, ratio yang cukup baik. Ini satu benchmark yang level lah. Semua orang akan pakai ratio macam ni. Kalau yang nak adjust ratio tu, test sendiri lah. Kena test juga lah. Okay. Sipos yang saya dah pernah potong sebelum ni. Sipos yang sama. Banyak tu je saya potong, tak banyak. Sikit je. Jadilah, jadi dia boleh flash ke bawah. So kita payah potong yang ni, kita pakai yang ni. Let's jom sambung time lapse. Buat apa tu? Ini macam something tau. Pakai depan. Beg depan Betul ya. Racing mana pakai beg depan. Cari menunggu macam John. Belum. Depan ni. Depan ni pun bagus. Kita tu. Depan ni pun brand bagus ni. Retro. Barang mahal ni. Dua pun kiri kanan Tektro. Actually barang ni, basikal ni barang dia baik lah. Walaupun murah kan? Walaupun murah. Walaupun setengah orang kata 1000 tu macam besar kan. Besar lah 1000. Tapi dengan apa yang dapat tu pada saya lebih daripada 1000 lah. Ya. 1000 yang kita bayar tu ni sebenarnya murah gila.
Hello. Hello. Hai. So, bibit-bibit terakhir kita dah buang ke depan. Kita dah buang, dah pasang, dah rendahkan dia punya sebab rider owner dia rendah sikit. Pendek. Jadi kita dah buangkan lebih kurang setengah inci. Seat kita dah bagi turun rapat. Brake kita dah adjust balance. So, tadi kan saya nak buka grip, nak buka lever pula. Lever dah buka, bel depan dah buka, step dah turun, lebih kurang setengah inci. Rantai dah tegang, brake dah balance. So tinggal nak pump angin dan boleh ride lah. So untuk assembly, untuk unboxing selesai. So kita jumpa esok dekat track bersama dengan owner. Owner nak kena test drive basikal baru dia. Nanti. Alright, jumpa esok. Bye bye.